Indonesia. Dan yang ketiganya daripada Malaysia. Kita. Jadi selama 3 tahun ini kita telah menghasilkan hampir 180,000 users dan juga telah di stakeholder hampir sekitar 1.5 juta token DDK yang telah kita beli daripada konsep pre-order DinaCoin. Right? Dan sebelum saya mulakan presentation saya, saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada tim Siref. Alhamdulillah. Tahniah Zali, tahniah kepada semua yang terlibat. Anda harus berterima kasih kepada Zali kerana tak pernah terbayang oleh semua bahawa pada malam ini bukan sahaja daripada Malaysia, kita ada wakil daripada Indonesia juga dan wakil daripada Malaysia bersemanjung datang ke Tawau pada malam ini. Berada Zali, Zali yang telah membuka laluan untuk kita semua. Berikan tepukan kepada untuk Zali. Di samping itu juga saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua trusted delegate yang telah kita lantik pada tempoh hari. Ada lebih kurang 6 trusted delegate dalam ruang dewan ini. Dan kita juga ada sub delegates yang ramai yang akan dilahirkan oleh Siref untuk kita menempuh sistem baru yang digelar DDK ataupun DDCoin. Right? Okey, jadi tanpa masa, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada anda semua. Terima kasih kepada yang menonton ni live di Tawau bersama Dato' Arai dan Dato' Niani. Tawau adalah the best di North Durham. Vote for Crypto Revolution. Dan pada hari ini Tawau telah mencipta sejarah sebenarnya. Yes. Ya. Betul bosku.